Penyampai Radio Popular ABPBH36 ialah kepada Bintang Harian, kepada TV3, kepada my Hot FM family, AJ, Para, Joe, kemenangan kami semua, semua bos-bos di Media Prima Audio, Jake, Aaron, Shah, Nazri, Faz, Krul, Ijal, semua, semua Hot FM, terima kasih. Semua saya nak bagi tahu kepada semua yang telah mengundi saya, terima kasih. Terima kasih kepada family. Dalam hidup ni, kalau pintu rezeki ditutup, Allah akan buka pintu rezeki yang baru. Never give up. Percaya kepada perancangan Allah, alhamdulillah. Do your best, Allah will do the rest. Do what you can, Allah will do what you can. Terima kasih, thank you. Yeah.